Assalamualaikum. Selamat sejahtera. Pada episod kali ini saya nak kongsikan tentang proses penggerudian tube well ataupun telaga boring untuk kita dapatkan bekalan air bawah tanah. Okey. Dalam kes ni untuk tujuan pertanianlah. Okey, untuk siram pokok terutamanya pada musim kemarau. Okey, jadi ada beberapa teknik pengerudian. Jadi yang ni dia menggunakan hidrolik. Asas pengerudian dia memerlukan water supply untuk membantu menolak sisa tanah yang digali untuk naik ke atas. Okey, dalam kes ni kita dapat water supply daripada kolam jiran sebelah. Alhamdulillah dia pun bagi kebenaran. Jadi kita sedut air kolam ni untuk kita guna untuk tolak selut dari bawah tu naik ke atas. Okey, seperti mana yang tuan-tuan boleh nampak sekarang ni. Jadi air itu akan di recycle. Okey, dua takung tu. Okey, jadi air yang dipump akan digunakan untuk push selut di bahagian bawah, dan selut tu dibuang secara manual lah. Jadi teknik ni dia lebih menjimatkan penggunaan air daripada kalau kata kita guna direct ya. Direct tu dia nak kena water supply yang cukup banyak. Jadi yang ni kalau guna air paip pun boleh support lah. Jadi pengkerudian hari pertama ni kedalaman mencecah 40 kaki. Jadi kita akan cuba buat lagi boleh masuk jalan je. Pengkerudian disambung pada hari kedua. Jadi kita tengok hari kedua ni dia punya lapisan tanah pun dah bertukar daripada pasir yang berwarna kuning kepada lapisan tanah yang warna hitam. Proses pengerudian semakin slow berbanding dengan hari pertama, di mana lapisan tanah dah makin keras. Jadi kita boleh tengok di situ warna hitam. Pengerudian ditamatkan pada hari ketiga apabila dah tak boleh nak masuk. Jadi pada kedalaman 62 kaki pengerudian terpaksa dihentikan kerana dah memang drilling process tu memang dah tak boleh nak masuk dah. Okey, jadi sekarang kita proses servis lubang, cuci lubang. Jadi inilah hasil air yang daripada lubang yang digali lah. Jadi kita pump untuk mengeluarkan segala selut-selut tu. Okey, aliran yang okeylah, dah pump lebih kurang 50 minit still berterusan, tak berhenti lagi, alhamdulillah. Paras saya daripada permukaan maintain 18 kaki walaupun 50 minit pump.
Hari keempat, sehari selepas penggalian, penggerudian selesai. Okey, kita cek paras ayak. Okey, tak apa nampak. Tapi dari dia nampak dia punya reflect dia tu. Okey, lebih kurang 5 kaki dari permukaan tanah. Jadi paras ayak dia agak tinggi lah. Okey, paip ni bersaiz 6 inci. Kedalaman 62 kaki. Dah tak boleh masuk dah. Okey. Bila dah sampai ke kedalaman 60 kaki, 62 kaki, 60 kaki tu dah berbatu ah, batu memang drilling tu, proses tu terpaksa di kita stop lah pasal memang dah tak boleh masuk. Okey, kos untuk kedalaman 60 kaki lebih sikit dengan dia punya diameter paip 9 inci adalah RM5,000. Okey, RM5,000. Cuma tak belum test full lagi lah. Maksudnya belum kita guna submerged pump untuk kita check berapa lama dia boleh tahan. Okey, sekian sahaja kongsian kali ini. Terima kasih tuan-tuan kerana view konten saya. Okey, jumpa lagi dalam episod akan datang. Terima kasih. Assalamualaikum.